Ada cakap cakap bubuk sebiu. Hei, PE ya ta? Ha? Mana PE? Mana ani? Nah, boleh belan hui dengan awan ayung kerja kita ta? Piwa thrai snow tan. Thrai snow re thrai bah, tunggu long kita kan? PE lete su thrai bet baru eh baru eh. Pun sebut apa? Di kuda ya. Komplek nak laka. Iju ijam tu broma. Teka iba senam tau. Kadang try sa kamera. Kerah kerah senu kerah. Ilan. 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 Oi Mei. Wan sana ai. Sungai ne Mei. Hot ai. Ipa apa mukul? Mukul di Mei. Ipa lita. Beli apa PE? Habri apa mentak asngi? Yang habri ungam dia tentang semua habri unga every time and everything. Ampi kamper mentak asngi. Oh bulak kamper habri unta bu kelak kelak kembali pa bu ngapurus ketat Trisno kembali pa bu gelang baru jubahai mam dia. Raja bhai, sudah rais new betul eh. Tiba balik kalem ha. Bu bekelah deh. Bakelah. Oh, Mei, pa ngabur ben ongkom ne ba. Ngara de pas de ngabur beli pole no sabar. Pole le se sa dua ram sa pole yung bat perjong. Ni cinta le luar. Kan pole se dua ruan ye ye ulek semla ulek ye pole yung lajak perjong lelek semla ki bro. Tahu siapa ni lelak salak, ih, semla lalut dah. Ajar, ajar lo kumpul sihir lalut ikut mek, kok, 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 kok. Mei, penang lang pise, ngong melit pulih sabar te pa, melit pulih nasi silong. Lo silong kau disebar. Dia bilang betul silong bar. Ni atahan yang kena di pa, pencai lang se Mei. Aip kepat waktu le sab. Napa kakun? Akan start am. Ni nak melak kesian sudah. Ni tang bang amar wei. Sana kita tong biang sana. Sana betong. Sana. Am pulih sudah si long alih dari Bangalore ta. Baik dari Bangalore you don't like to see so far. Ni pilih deh. Sudah cuma mau bayi deh kembali. I like my boyfriend hard. Kamu nak hidup di pantai? Norkon babu, riap no yusikon. Saya tak ada kawat dan star nyakit ya pak, lihat mereka tiga kisah no yusik ama. Ni, tu si pak, kun marwai ru. Kan dekan marwai, tunggu. Buat ni awak ni lamar lu dah. Kami lamar ya pak. Ma Mei, ma Pang, ada terikam sana. Kalau nak mulai Pang, ada nak lashahi kan? Pasti pasti. Ha? Dia naya itu adalah ani. Dia dok kilo naya kita tembung tar. Niuk sana na. Pi kan, dong kepa kaying. Kepa kayu. Dia fira dong kepa deh piap. Long kepal, asliam long kepal, perkara kita long kepal pun. Long double long kepal, triple long kepal deh. Tuh kata, Mei pak ada pembet mapi, tengah dan kampi salah saya, tengah let no let rekam no. Bye Mei, bye pak. Bye. Bye. Terus ingat, keteng ngong lah, kamu sengaja mentah kedip lari kok biang tel. Panram abli soram ikut berubah. Belas itu bermain bersungguh. Kau kom, ni. Tapi hak belah hikin ke kamran jong pi. Ni. Dari wafin sutu kum tak te, beli pi rong kepapan. Beli terai apa mesti apa? Beli pi on kelipat yang ah. Aish tele apa? Aish mangan aish wafin ne. Taruh kendo yang ah na. Menyerap menyerap kamu hiu hiu dapat pelu terai apa? Jika apa kolok bali apa? Anu ada. Tu raju pai sesuang lawan, nasib apa? Unsawan baik untuk sebenarnya. Uwan dan kami pi. Baju kena tarik. Uwan kami yau yau orang kami tiada tembulong. Bukan lain anu. Dan bok bukan nak separ peran nombor. Ani pun bukan nak peran rau nombor tengah tengah. Perum dengan muat mengadakan rau nombor lawan dengan peran nombor. Nih kata lewat. Kalak sawah, kalak sawah liar terus jumpa, terus tu.
Raju Baya kayak Pile aku dan jemput di tangga. Oh, Orba. Hei. Ayo Pile gitu. Ayo ayo Orme wan sino. Ah. Perjan bi berkekemeng aku guli. Long mapi gitu. Kuno mangamper lok mapi mas. Kena man mangapur lopin mapi buat set kelar gitu. Manga set kelar ya mangapi. Manga ong mapi gitu. Mapi paste. Manga ong tu. Kerat cepat. Oh kerat. Oh, manga gitu. Cei. Let. Sud doa let tak dah. Dawai dawai. Pi dah pendunano kau tu kau jing di jing bam. Niklim di klim bam ya bro. Mak, katu klaim di klaim bam, katu yap, katu berdera. Katu yap bisa mangaroh, katu ladu mencua bam di manga. Katu yap reh du menta, klaim di klaim bam te yap katu. Oh, ya kata, mo? Aja sih kemendir. Upai me upai re. Upai tanum tera acer mak me. Am tera hilah. Ya tak. Hey, mo? Me upai langsung. Tak. Bu aja. Kamu slide re, slide. Eh kembali. Eh, orang tu baik. Eh, okay, saya kembali. Eh, saya dah lihat yang sebelum sebenar, saya kembali. Oh, saya dah nangap pun kembali. Wah, mampi katu. Kembali. Hello. Hello. Hello, how are you kembali? How are you? Open the cincang. Kelayawan kan kau buat? Kelayawan kan kau buat? Mampi jong katu, mampi. Kelayawan kau buat. Ah, beli kau macam awshie, awshie. Lambat lambat duduk semula, terus lepas. Nam semula, fikir pendiri kau macam. Tadi bang atip lupa apa video kau macam, madam terus hilir fi. Terus ada dep. Dep mau fi ni dep mangan ya. Baik. Dep dep mau dep mau fi ni katu. Mau. Dia buat salah kerlik meh. Hei, mau fi katu. Mau fi. Terus emang apa perlok tu mama bi? Mama dia muntah si kun, kekun am tersebut tu mereka pule alfaj apa tu mereka ya? Kamu katu le pule sabar. Sabar. Ate. Kali korang kacung start tu mana? Tang sister lak tu ahe tang pasen lak. Kain buka tip, lah kain buka tip tu kan? Oh, ate. Tersono katu kun bi. Kelawan mes panggaladang kere. Sipang, sipang lawan. Tolong biar aku lepas pengandapan. Hah? Mangga. Mangga katu di kendit kendit deh. Iya, on pilot. Mafi, kau nama mafi buat si. Oh, kon mafi katu. Majestic. Kon ngaji me. Oh, pin lain nak kon? Apa? Pin cuma nak pelat. Hot. Ketuk buhir vung ne. Hot. Kira ichi iang pa. Tadala boy hai ti turlin ti sapa on ong bang bang ima. Hot ta. Hot ipa. Okay. Makan. Ta pa. Sila dan burung dan akar. Ta pa. My father o ikpa your father. Only dong kupa the best dong noli. Your father is the best. Father the best. Sapa on. What semua kelihatan di tangan tu sepet ipa. Tukang tangan sepet. Ma, ngalang nung lah pet pet celang. Ma. Tapa. Dah. Dah lihat meruai, wan meruai cuma narungut. Sengau. Tapa. Tang kata kau. Pisah apa deh, airan? Kuh, habuk kau tu pisah mah. Pan mah. Tosai sewa, mafi kutu kuslayai mafi. Beli sebun pa. Dah, kai. I love you, Pa. We love you two and together. Bye, Nay. Day, day, day. Bye, Kun. Bye, May. Dang siang suk ma, May. Bye, Pa. Bye. Ya, raju bye. Mungkin oi rap mbeer buh yung no. No. Men, noi leh meh. Mbeer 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 buh yung bagi meh. Let's perlok meh kapau bed meh. Pa. I love you, Pa. Tabul, I love you and everything. Kekon, tuh, kembali aja nanti. Tuh, kau aja arsen. Tabul, tabul kissing dia orang perang. And everything.
Ha? Pelarmen. Pelarmen? Ni long muci miat long armen. Let's sabun miat stay one tengar miat. Ni ngata aku pa dulu. Paros dah siang ngenur armen. Just tengian room dah. Ni tu dah. Nalor pula rekod lupa paling terrekod juga yang aku pa. Ni pun kuno dah ni ngata. Kat nol lah kacang kuyung nang armiat pastor ya kas tu. Pa. Lepen kata ni kenyar gunar guntun ristak sih ya. Ikpa. Sius kpa buat kpa re. Pa. Pak pule bule aku pun gaya re kegele kebeli. Ikpa. Kau sih tak kebeli meran. Kenyar nol lah biang. Dah ya kau pasti as tu. Bye. Dia tak gumtahi kata remaja kalau aku kebeli sebun. Baiklah.